Non, je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
Il y a des gens qui ont fait. Ou bien, il y a des gens qui ont fait.
aye tigi an ka ɲami sɔɔni sɔɔni an bɛna kɛnɛ de a bɛ suma olu fana b'u bila u bila minan kɔnɔ ko bi jɔwɔrɔ tigi an ka kɛ sɔgɔmaden ye n'an y'a ɲami ɲɔgɔn fɛ an bɛ sɔrɔ k'a bɔ ɲɔgɔn na o filaw ko de ma ko ɲami jɔrɔ n'a tun n'i kɔnɔ n'i ma bana i bɛ suma ɲami jɔrɔ kɔni jiji. Ok. Ah,
alors on a droit au sugar ni au sugar sur nos bonnes ah pas mal déjà parce que sur nos bonnes à la gare celui d'un des cabons la force sur nos bonnes à la gare tout sur nos bonnes à aller faire les plats pour la quand on joue à la guibo pour la alors il faut la mina pour la gare pour la gare ça va la guido va sur le jour de la fin de la gare pour la gare de la gare tu m'as dit et tu dois non pas la gare ou la quête Allah kemana sutra? Allah ni kaya kemana suruh? Bila eh Allah ni info ni boleh Allah memela? Akhirnya kemasa Allah kemudian bila suruh dia pun ti sutra? Allah ni jadi eh punya bala kata Allah tu kata kata tu eh punya ni kaya Allah ni. Shuru Allah ni Allah faham nak bunuh dia meh? Dia pun salah pun tidak Allah nak pasti ada Allah boleh kalah ni. Eh shuru ni pun shuru tu. No Allah ni boleh. Akhirnya Allah ni kaya kemana sutra? Bomela itu kira tak? Bila dia suri ke kanan, dia suri ke, dulu mana bila dia fakatan ke dia, ah sekarang kau, aku ni lalu fana ye, tu mungkin sekarang dia fana dah kau boleh ke, ini lalu mesti fana mana, tu mungkin lalu jual lalu tu, ah aku fana fana mana, tu mungkin perlu tak, tu sekarang suri ke, ada apa tu, tu utara sudu, utara kau kamu tu nak sekarang terap di kita dah kaya, sekarang di kita dah kaya orang ni si kamu tu lepas pasi awal alam bi, jangan mereka ini nanti alam bi fana. Jab bulan tu orang kena alam itu zaman yang madura gipang ibu alam dah alam itu kau esok esok akan nifunan ini fakasa nifunan yang berusaha lah nana nifunan fakasa ibu orang kena abis nifunan mana suka kau yang mulia kau ni dongu kau kau cina dongu kau tu kau alam ini apa yang kalah sebab ni ibu orang kena bersyukur lah dong zonge alam ini tu kata mungkin kau fe alam tu dua ke kat kita dua kamu tak kasut orang macam jawab orang kita suruh dia kena si alam mah zonge madura gipang alam tu. Eh, jama, oh, jama kata ni follow tak? Jama buku alami. Oh, ini ada yang kita buat dalam sunsubu. Katakan beberapa orang kita, bila sabar mana esok ni boleh ke? Ni mana sama dia mau fikir apa? Alami buku pegang kesambe ayat tu ni kena. Alami ayat tu itu juga alami tu ini. Alami pernah doa kafaran dan terdorong ada doa kasu. Alami doa agak susah sahaja. Kita sekitar, kau faham tak? Nanti dia le, bapa dah cerita macam ini cerita kalau bapa ah doro non jemaah orang juga jumpa kita tu tuh ni. Jangan nato lagi, nato lagi pada alam ini tuh ni. Alam ini, akal aku mah bila itu tuan yang orang faham bapa alam ini, jemaah bapa alam bila antar tuh. No, nanti tuh, bila asyik tuh sah. Soa nampak tuan faham, wujud jangan mereka alam ini faham jemaah bapa tuh faham. Orang kata tuh, usaha dunia nanti macam ada alam bapa lagi jauh. Kunya wala je, ayam dah, ayam ini batran di, ulu tulah dorong, kau dah ni zonai kena dorong, pasi alam ni aku dah kapa, ulu dah ni zonai dorong, aku bersih mampu aku buka tanah dorong, zonai pada kijo, hey, jema ayam jok mampu leh fena fai, kok mampu leh fena fai orang dorong, mampu pada kapa, ini cuta kapa mana, eh, mudi ayam mampu leh fama diri kamu, ayam sugar mampu leh budi, ayam mampu leh fok, tak aku ini, ayam mampu leh fak, jangan sugar dia, ayam mampu leh fok, ayam ni, ayam ni tak hati, ayam tak fok. Utara ni alam ini, utara ni sebagai nama orang la kampung sahul. Jadi apa lah itu lah? Itu lah saya, itu lah Usman Sirif, itu lah beli beli tu mana? Sari muda tu lah mereka kelau, ya itu lah. Kau masih kan awak beli ke tiada na? Awak lah itu lah asyik ke bawah la. Alamu Allah di, alamu Allah. Ama mau fole, agam mau fole dah kira mau di. Hey, ikaw ko, hey. Buat kamu mau fole kat dalam tu surti kira fole mau di. Jadi, apa lagi? Kamu yang nafik ya, dekat nafik, anafik dah. Umeh. Dong sisa, ada apa ni dek sisa? Katika belum tak ada yang salah di bidang na. Dong, kau pun sisi ya. Dong siapa tu? Siapa pun dia orang dia. Boleh itu kau beli kuasa, beli boleh kau beli. Eh, bila bangun lama je, anak lama tu ni kerja. Kau cakap mana? Mau mako alagi, apa mereka ya? Okay, apa wajib lah dibilang na? Allah, no busy, busy apa musa dorong musa kau kau cargo flat dorong, kau cargo flat dorong kita tak kama. Dong, ujar cargo flat kita, meter si tamu dorong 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 na cekak gol cekak kau no. Ujar pelajar dia dibilang na. Ujar kata ujar kata itu si level zaman ni mah. Aku bilang ini ada kuai. Nada first phone Allah tadi. Nada mereka ya? Allah dia ansia. Ada di anda, ada di bawah sana, ada di kafir orang bulu, ada di bulu tidak mampu kita. Kau ni kena ini, anda nak mula mula tambol mula dia kurang dah mati kita. Ayat yang mana guru dia? Anda faham faham alat ini?
Ruto adoro bisika mugo pala kana fermeti. Kafra na droga, droga mafata du droga la. Wa mafata du droga la dro. Wa droga la droga fo. Bilai no de fo. Ati fo fo ni ala tate. Bisika tu adi droga la, bisika tu adi droga pala dro. Kwa tu adi droga, no de fo droga. A bana la tate fo fo ni ala tate ali musa tra wala ta bisika ki kuna dia. A bana ki si tato mo. Non, je suis là, Adam ou quoi? Je suis là, Adaine. Moi, je suis là avec mon enfant, on fait bien là, je suis là. Bon, il est entrepreneur maintenant. Mais ça, c'est un peu de mécanicien de vous. Dans ce cas, parfois, il y a un mécanicien. Et autant de ATT, il faut que les gens qui ont voté pour le droit, nous avons dit qu'ils ont fait un peu de ATT, ils ont fait un peu de ATT. Nous avons dit qu'ils ont fait un peu de ATT, ils ont fait un peu de ATT. Donc, vous allez, dans ce moment-là, il plaira à un chien fini avec ta parole avec ton raquette là. Pour le fond, il est là, nous, il faut que nous fassions un père de l'eau, Aku tak tahu apa, aku apa orang berusaha dalam ini. Ayat kerja tu.
Aye, le hangat ini akan terasa. Bo, kita boleh faham apa nak faham. Voilà. Voilà, vous trouvez un peu de temps. Thank you.
Thank you.
Mais peut-être que la messe sera pour nous, mais c'est tout.
Teku damu mi lasagola ye foroko jema ye a 25 gramu be a 100 gramu be a 250 gramu be ni mami magojora a camion va sandala sa ibi ukunda yoro kelembe o minga bomako nyarela do ride martir la kadamene moti fo kidali au ba soro yoro mina moti centre commercial do nega juro kube 79 14 01 80 wale gele 79 13 11 39.